Ada beberapa cerita berkaitan dengan Bukit Malawati ni. Semasa ia niat dibina pada tahun 1907, pihak British nak membina rumah api bagi keperluan pelaut-pelaut yang melalui Selat Melaka. Beberapa kali rumah api mahu dibina di peringkat foundation dia, di peringkat asas dia, tetapi gagal untuk dinaikkan. Untuk menaikkan rumah api itu memerlukan darah seorang anak dara sunti. Jadi pihak yang terlibat berusaha untuk mendapatkan kata putus dan bersetujulah untuk mencari korban seorang anak dara. Tapak asas kepada rumah api itu dicampakkan sekuntum bunga, ya, kemudian diminta kepada anak dara sunti tadi untuk mengambilnya bagi diselitkan di celah telinga. Semasa anak dara sunti tersebut membongkokkan badan untuk mengutip bunga yang dikatakan tadi itu, pada waktu itulah batu ataupun palam untuk cerucuk jatuhkan dihentak kepada anak dara sunti tersebut. Menurut cerita juga, setinggi mana ataupun sejauh mana percikan darah yang keluar daripada anak dara sunti itu setinggi mana, setakat itu sajalah ketinggian rumah api itu boleh dibina.